Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu natubu ilaihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Raditu billahi rabba bil islami dina bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Jamaah rahimakumullah, kita akan teruskan pengajian hadis kita. Dan kita akan pelajari memulai pada hadis yang ke-289. Oh, itu sudah ya. Oh, itu sudah. Hadis ini sudah. Oh, 294. Hadis-hadis sebelumnya itu berkaitan dengan bacaan iftitah yang telah dipelajari sama. Hadis 294 muka surat 146. Berkaitan dengan qiraatul hukmu qiraatil Fatihah fis salati. Hukum membaca Al-Fatihah di dalam salat. An Ubadah ibn Samit qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la salata liman lam yaqra bi ummil Quran. Tiada salat, boleh jadi maksudnya tidak sempurna salat atau tidak sah salat, bagi sesiapa yang tidak membaca ummul Quran, yakni Al-Fatihah. Hadis disepakati oleh Imam Bukhari dan Muslim, muttafaqun alaihi. Wa fi riwayatin Ibnu Hibban wa Daraqutni, dalam satu riwayat daripada Ibnu Hibban dan Daraqutni, Nabi bersabda, la tujzi'u salatun la yuqra'u fiha bi Fatihatil kitab. Tidak ada salat atau tidak sempurna, tidak memadai salat itu tanpa dibaca dalamnya Al-Fatihah. Wa fi ukhra, dan dalam riwayat yang lain oleh Imam Ahmad dalam musnadnya,
dan Abu Daud serta Tirmizi dalam sunannya, dan juga Ibnu Hibban, Nabi bersabda, la'allakum taqra'una khalfa imamikum, barangkali kamu sekalian membaca sesuatu di belakang imam kamu. Nabi tanyakan kepada para makmum, boleh jadi kamu membaca sesuatu di belakang imam kamu, yakni ketika kamu bermakmum. Qulna na'am, kami pun berkata, benar ya Rasul. Ya, memang kami membaca sesuatu bacaan ketika kami bermakmum. Qal, Nabi bersabda, la taf'alu illa bi Fatihatil Kitab. Jangan kamu lakukan itu semua kecuali Fatihatul Kitab. Fa innahu la salata liman lam yaqra biha. Karena sesungguhnya tiada salat bagi sesiapa yang tidak membaca Al-Fatihah. Sama ada hadis yang pertama la salata, atau hadis yang kedua la tujzi'u salatun, ataupun hadis yang ketiga la salata juga. Jika kita melihat matannya semata-mata, hadis yang pertama la salata dan hadis yang ketiga fa innahu la salata memberikan maksud bahawa tidak dikira solat, solat tidak dikira ada, sama dengan tiada solat yang tidak dibaca di dalamnya Al-Fatihah. Artinya tidak sah. Tapi bila melihat hadis yang kedua la tujzi'u salatun, yang bermaksud yakni tidak mencukupi, tidak memadai, bolehlah memberikan maksud bahawa tidak sempurna solat yang tidak dibaca di dalamnya Al-Fatihah. 3 hadis berturut-turut 1, 2 dan 3 berkaitan dengan hukum membaca Al-Fatihah di dalam salat. Saya bacakan dahulu sedikit sarahan di dalam hadis ini sebelum kita uraikan pendapat-pendapat kalangan muhaddisin dan mujtahid. Hadzal hadis dalilun ala nafyi salati syar'iyyah idza lam yaqra fiha al-musalli bil Fatihah. Hadis ini sebagai dalil menafikan kesahihan salat secara syar'i apabila seorang musalli tidak membaca Al-Fatihah. Lianna as-salata murakkabatun min aqwalin wa af'alin. Karena salat itu yakni ibadah yang terdiri daripada ucapan-ucapan, perkataan-perkataan dan juga perbuatan. Wal murakkabu yantafi bintifai jami'i ajza'ihi. Sedangkan sesuatu yang tersusun, ibadah yang tersusun, contohnya salat tersusun daripada perkataan dan perbuatan, maka ia akan hilang maknanya apabila hilang sebahagian daripada bahagian-bagiannya. Yakni akwalnya boleh jadi tidak ada, af'alnya boleh tidak ada, maka dikira satu amalan seperti salat tidak dikira ada. Itu apa yang nampak. Yang pertama, menunjukkan, hadis ini menunjukkan bahwasanya tiada solat tanpa
ada dibacakan padanya Fatihah. Mafhumnya, hadis ini sebagai dalil juga ala wujubi qiraatil Fatihah fis salah. Hadis ini menunjukkan wajib membaca Al-Fatihah di dalam solat. Hanya yang menjadi masalah, hal wujubuhu, yakni wajib, adakah wajibnya baca Fatihah ini fi kulli raq'atin, pada tiap-tiap rakaatkah, atau bal fis salati bijumlah, adapun ianya hanya wajib sekali dalam solat. Sebab kalau kita tengok dalilnya, Nabi hanya kata tak ada dikira solat tanpa membaca Fatihah. Jadi nampaknya sekali telah memadai. Apakah begitu? Atau mungkin tiap-tiap rakaat mesti dibacakan Al-Fatihah? Bila melihat hadis ini sahaja, mungkin orang yang berpendapat bahawa orang yang bersembahyang asal telah membaca di dalamnya Fatihah, walaupun sekali, di mana-mana rakaat yang dilakukan, dikira telah memenuhi syarat, jika sekiranya mengambil hadis ini sahaja. Tetapi bila kita mengambil kira hadis yang pertama yang kita pelajari dahulu, bagian bab solat ini, ketika Rasulullah SAW menegur sahabat al-musi'u salatuhu, sahabat yang tak betul solatnya, lepas solat bagi salam pada Nabi, Nabi jak salam, Nabi suruh sembahyang lagi, Nabi suruh ulangi lagi sehingga 3 kali. Selepas itu Nabi memberitahu kepadanya, idza qumta ilas salah, lain kali bila kamu hendak solat, fakabbir, kemudian hendaklah kamu takbir, kemudian bacalah Fatihah, kemudian rukulah dengan tumakninah, iktidalah dengan tumakninah, sujud dengan tumakninah, duduk dengan tumakninah, sujud dengan tumakninah, dan Nabi kata tsumma fa'al dzalika, kemudian lakukan seperti itu dalam rakaat-rakaat seterusnya. Berdasarkan hadis ini, yakni hadis yang pertama kita pelajari, ini bermakna membaca Al-Fatihah wajib pada setiap rakaat, Dalam hal ini nampaknya tidak ada perbezaan, bahkan inilah yang diikuti oleh jumhur daripada dahulu dan sekarang. Salat Fatihah adalah sesuatu yang mesti dibaca, rukun, dan membacanya yakni pada tiap-tiap rakaat. Yang menjadi masalah jemaah sekalian, yakni siapakah yang wajib membaca Fatihah ini. Ini yang dibincangkan oleh ulama hadis dan mujtahid. Sebab orang solat ini jemaah sekalian, ya, orang solat ini ada kalanya solat secara berjamaah, ada imam, ada makmum. Ada kalanya solat itu dia sedang jadi imam, atau dia sedang jadi makmum, atau dia sembahyang seorang-seorang. Adakah kewajiban membaca Fatihah ini wajib bagi setiap orang yang hendak solat, sama ada jadi imam atau makmum atau sembahyang seorang-seorang? Inilah yang diperselisihkan. Yang disepakati ialah wajib membaca Al-Fatihah pada setiap rakaat bagi imam ataupun bagi orang yang solat munfarid, seorang diri. Orang yang solat dan ia sedang menjadi imam, wajib atasnya membaca Fatihah. Orang yang solat seorang diri pun wajib membaca Al-Fatihah. Hanya bagaimana hukum membaca Al-Fatihah bila seseorang itu menjadi makmum. Ini yang dipertikaikan oleh ulama kalangan
ulama-ulama hadis. Secara ringkasnya di sini saya ingin sampaikan pendapat mereka untuk memperluas wacana berfikir kita, cakrawala pandang kita. Saya gunakan istilah yang agak gempak sedikit. Kita mesti mengetahui banyak perkara bagi memperluas cakrawala pandang, sekaligus untuk menambah koleksi fikir kita. Ikhtalafa ulama fi qira'atil Fatihah ala aqwalin muta'addidah. Ulama berbeza pendapat tentang hukum membaca Al-Fatihah atas menjadi beberapa pendapat sebagai berikut. Al-qaulul awal, ini dalam sarahan hadis ini ya, sebab ada 3 hadis, jadi saya simpulkan apa sarah mereka. Al-qaulul awal, pendapat yang pertama, annal Fatihah la tajibu la 'alal imam walal ma'mum walal munfarid. Ini pendapat yang pertama, ini pendapat yang paling ringan. Kalau orang tu malas mesti suka. Karena pendapat ini menyatakan membaca Al-Fatihah hukumnya tidak wajib, sama ada ke atas imam, sama ada ke atas makmum, sama ada ke atas orang yang sembahyang seorang diri, sama ada sembahyang jahriyah kuat ataupun sembahyang sirriyah. Pendek kata, membaca Al-Fatihah bukan sesuatu yang wajib bagi orang yang sembahyang. Ini pendapat yang pertama. Wa annal wajib, kalau begitu yang wajib tu yang macam mana? Adakah baca Al-Fatihah? Oh tidak. Yang wajib ialah membaca apa-apa sahaja yang mudah baginya daripada Al-Quran. Apa yang mudah daripada Al-Quran. Tak semestinya Al-Fatihah. Kalau umpamanya yang mudah baginya membaca kulhu, ya kulhu ajalah. Allahu Akbar, qul wallahu ahad, Allahu samad, lam yalid lam yulad lam yakul lahu. Apa yang mudah daripada? Tak semestinya surah Al-Fatihah. Jika ia katalah membaca surah yang lain, silakan. Ini alasannya bagi pendapat yang pertama. Pendapat ini berdasarkan kata mereka firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Muzzammil, yakni surah yang ke-73 ayat yang ke-20 atau ayat yang terakhir. Pendapat ini yang menyatakan bahawa baca Al-Fatihah ini tidak wajib bagi orang sembahyang, imam, imam makmum, imam seorang diri, imam sembarang sunat, imam sembahyang sunat, imam sembahyang fardu, imam sembahyang kuat, imam sembahyang perlahan. Hanya saja yang mesti dibaca, yakni apa saja yang mudah baginya daripada Al-Quran. Dalilnya yakni surah Al-Muzzammil, surah 73 ayat yang terakhir. Ayat itu agak panjang, tetapi ada firman Allah 2 kali di situ disebut faqra'u ma tayassara minal Qur'an. Itu dalil dia katanya. Faqra'u ma tayassara minal Qur'an. Baca oleh kamu apa yang mudah bagi kamu daripada Al-Quran. Tengok, tak semestinya solat, tak semestinya Al-Fatihah. Ini cerita sembahyangnya, ayat terakhir ini cerita sembahyang. Kemudian di pertengahan ayat itu pun masih diulangi sekali, faqra'u ma tayassara min. Baca oleh kamu apa yang mudah daripadanya Al-Quran. 2 kali Allah suruh baca oleh kamu apa yang mudah daripada Al-Quran. Bila yang mudah itu katalah umpamanya dzalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin, yaitulah. Bila yang mudah daripada Quran itu katalah umpamanya alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, yaitulah. Ini pendapat yang pertama. Tapi pendapat yang pertama ini dianggap pendapat yang paling aneh, yang rasa pelik, yang cara pemahaman istidlalnya tentu tidak tepat. Ini kerana ayat yang ke-20 daripada surah Al-Muzzammil ini, yakni dalam konteks seseorang itu, ketika seorang itu menjadi imam,
Bila seorang itu menjadi imam, hendaklah mengambil kira keadaan makmum. Jangan jadi imam mentang-mentang al-hafiz. Di belakang itu pula Allah kata ada yang sakit, ada yang sedang berjalan, ada yang ada urusan, ada ini. Dibacanya surah Al-Baqarah. Sembahyang Isya rakaat pertama surah Al-Baqarah. Rakaat yang kedua surah Ali Imran. Sedangkan makmumnya ini macam-macam. Quran kata sayakunu minkum marda. Belakang kamu itu tu imam ada yang sakit. Ada yang sakit tak boleh duduk. Ada yang sakit bila duduk tak boleh berdiri. Ya ada. Maknanya kena mengambil kira keadaan jamaahnya. Sebab itu Allah perintahkan pada imam, bacalah yang mudah daripada Al-Quran, jangan panjang-panjang. Jadi ayat ini dalam konteks bila imam nak baca surah Al-Quran selepas baca Al-Fatihah, mengambil kira keadaan makmum. Bermakna pendapat yang pertama yang menyatakan bahawa hukum membaca Al-Fatihah ini tidak wajib bagi sesiapa pun yang solat imam seorang diri, pendapat yang sangat lemah. Tentu kita tidak boleh menerimanya. Pendapat yang kedua tentang hukum membaca Al-Fatihah, anna qira'at Al-Fatihah ruknun min fi haqqil imam wal ma'mum wal munfarid fi salati sirriyah wal jahriyah wa 'ala al-masbuq wa 'ala ad-dakhil fi jama'atin min awwalis salah. Pendapat yang kedua menyatakan bahasanya membaca Al-Fatihah itu merupakan rukun bagi solat. Bagi siapa? Bagi pak imam, bagi makmum, bagi yang sembahyang seorang diri, bagi yang solat jahriyah, bagi yang solat sirriyah, bagi yang masbuk dan seterusnya. Artinya wajib secara mutlak dibaca oleh siapa sahaja yang mendirikan solat. Imamkah, makmumkah, seorang dirikah, masbukkah? Wajib. Pendapat yang kedua ini, yakni berdasarkan hadis yang sedang kita pelajari, la solata liman lam yaqra' bi ummil kitab, kata Nabi. La solata la tujzi'us solatun la yukra'u fiha bi fatihatil kitab. La solata liman lam yaqra' biha, la solata liman yaqra' bi ummil Quran. Berdasarkan hadis yang sedang kita pelajari ini, maka timbullah pendapat yang kedua bahawa membaca Al-Fatihah hukumnya wajib secara mutlak. Tak ada siapa yang dikecualikan, melainkan orang yang belum mampu membacanya. Ini pendapat yang kedua. Dan pendapat kedua ini pun banyak juga diikuti oleh kalangan orang Islam. Wajib. Apatah lagi di dalam hadis yang dibacakan tadi, Rasul SAW pernah bertanya pada sahabatnya yang sedang makmum, boleh jadi tadi kamu membaca apa-apa di belakang aku? Ketika kamu jadi makmum, boleh jadi kamu tadi membaca sesuatu baca ini. Makmum jawab, ya Rasul, benar kami membaca ya Rasul, kami baca itu tapi tidak suka. Nabi kata, lain kali jangan baca apa-apa, diam saja. Jangan kamu lakukan, jangan kamu baca apa-apa, illa bi fatihatil kitab. Kan begitu hadis yang ketiga tadi. Jadi hadis yang ke-296. Jangan lakukan kecuali Al-Fatihah. Ini kerana tiada solat bagi orang yang tidak membacanya. Ini pendapat yang kedua. Pendapat yang nampaknya cukup kuat dan ramai daripada umat Islam mengikuti pendapat yang kedua ini.
Pendapat yang ketiga, anna qira'atul kitab, qira'atul Fatihah ruknun fi haqqil imam wal munfarid. Ini pendapat yang ketiga. Pendapat yang ketiga menyatakan bahwasanya membaca Al-Fatihah itu merupakan rukun solat bagi Pak Imam dan bagi orang yang sembahyang seorang diri. Bila seorang itu jadi imam atau bila seorang itu sembahyang seorang diri, maka wajib atasnya membaca Ummul Kitab. Wa laysat wajibah 'alal ma'mum mutlaqan la fi sirriyah wala fil jahriyah. Dan tidak wajib sama sekali ke atas makmum membaca Al-Fatihah secara mutlak, sama ada sembahyang sirri zuhur, asar, ataupun sembahyang jahriyah, maghrib, isya, dan subuh, atau sembahyang hari raya, atau sembahyang Jum'ah. Nampak yang ketiga ini, yakni wajib atas imam, wajib atas orang sembahyang seorang, tapi tidak wajib ke atas makmum. Ima sembahyang jahriyah, wa ima sembahyang sirriyah. Alasannya ialah qiraatul imam, qiraatul makmum. Bacaan imam itu juga bacaan makmum. Alasannya juga ialah wa idza quri'al qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Apabila dibacakan ke atas kamu Al-Quran, maka diamlah kamu, dengar oleh kamu, mudah-mudahan kamu dirahmati. Jadi menurut pendapat yang ketiga ini, bila seorang tu jadi makmum hanya perlu mendengar saja apa yang dibaca oleh imam. Dengar saja. Dan bila ia telah mendengar bacaan imam, bahkan bila ia tidak mendengar pun, maka dia tidak diwajibkan ke atasnya membaca apa-apa. Jadi hanya diam saja bagi si makmum. Pendapat yang ketiga ini. Pendapat yang keempat, inna qira'atul Fatihah ruknan fi haqqil imam wal munfarid fi salati sirriyah wal jahriyah. Pendapat yang keempat mengatakan bahawa membaca Al-Fatihah itu merupakan rukun bagi imam, mesti dibaca. Rukun bagi orang yang sembahyang seorang diri. Fi salati sirriyah wal jahriyah, sama ada salat sirriyah atau jahriyah. Ruknun fi haqqil ma'mum fi salatil sirriyah dunal jahriyah. Dan juga rukun mesti dibaca maknanya bagi makmum dalam sembahyang sirriyah dan bukan jahriyah. Artinya yang keempat ini, bila seorang itu jadi imam mesti baca Al-Fatihah. Bila seorang itu sembahyang seorang mesti baca Al-Fatihah. Bila seorang itu jadi makmum, tengok dulu, ini makmum bagi sembahyang jahriyah ataupun sirriyah. Kalau dia makmum bagi sembahyang jahriyah, maghrib, isya, subuh, hari raya, sembahyang Jum'ah, dah dengar bacaan imam, maka menurut pendapat yang keempat ni, makmum sudah tidak lagi diwajibkan membacanya. Tapi jika sembahyang itu sembahyang sirriyah, yakni sembahyang sir, contohnya sembahyang zuhur, sembahyang asar, maka si makmum wajib membaca Al-Fatihah. Itu pendapat yang keempat. Alasannya itu tadi, apalah tujuan, faedah, manfaat makmum disuruh mendengar bacaan imam jika selepasnya masih disuruh membaca juga? Bukankah telah memadai bagi makmum mendengarkan apa yang dibaca oleh imam? Ini bermakna kalau ikut pendapat yang keempat, sembahyang isya umpamanya,
rakaat pertama, rakaat kedua, si makmum hanya memadailah baginya mendengar sahaja apa yang dibaca oleh imam. Adapun bagi rakaat ketiga dan keempat, maka makmum mesti membacanya. Ini pendapat yang keempat tentang qiraatul Fatihah. Ini qiraatul Fatihah. Nampaknya yang keempat ini mengambil jalan tengah. Walau bagaimanapun di negeri kita mungkinlah pendapat yang banyak diikuti, yakni pendapat yang kedua tadi. Mutlak, secara mutlak hanya mungkin bila seseorang itu akan membaca Al-Fatihah apabila imam sedang membaca sesuatu. Ya, sebagai contoh umpamanya, kenapa orang tadi bila makmum tidak wajib lagi membaca Al-Fatihah bila dia jadi makmum? Alasannya jemaah sekalian, bila makmum tak wajib baca Al-Fatihah, yakni berdasarkan hadis Abi Bakrah. Hadis Abi Bakrah. Ceritanya ialah annahu adrakan Nabi sallallahu alaihi wasallam raki'an. Abi Bakrah datang ke masjid untuk sembahyang berjamaah dan didapati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masa itu sedang rukuk. Jadi kira masbuk lah ni Abu Bakrah ni, sedang rukuk. Fa asra'a faraka'a qabla ayat khula fis saffi. Tengok Rasul SAW dan makmum sedang rukuk, sedangkan dia baru masuk masjid. Oh, dia pun bukan main laju. Laju, lari-larilah. Lari, dan dia pun belum masuk saf terus rukuk. Allahu Akbar, terus rukuk. Belum masuk ke tengah-tengah saf tu, terus rukuk. Qabla ayat khula fis saffi, sebelum masuk saf. Kenapa? Karena tak nak nanti tertinggal. Bila nanti Rasul dah iktidal, imam iktidal, ya, menurutnya masa itu, ya, maknanya sudah tertinggal satu rakaat. Sebab itu nak pastikan paling tidak sempatlah rukuk bersama imam. Tsumma dakhala fis saffi. Masa rukuk itu dah Allah Akbar terus rukuk. Bila dah rukuk ada Allah Akbar tu maknanya jadi makmum lah tu. Masa rukuk itulah dia bergerak berjalan ke saf. Jadi bukan berjalan sambil berdiri, tapi masa rukuk tu jalan. Macam-macam ya sahabat ni buat ya pada masa itu. Tapi tak apa, dia dibuat pada ketika Nabi masih hidup. Jadi bila salah Nabi betulkan, bila betul Nabi betulkan. Bila betul Nabi iakan, bila salah Nabi betulkan. Senang pada zaman sahabat ni. Sekarang ya tak boleh lah. Sekarang kita hanya ikut mana yang betul. Mana betul. Falamman sarafan Nabi sallallahu alaihi wasallam fi salatihi, selepas Rasul sallallahu alaihi wasallam selesai daripada solatnya, Assalamualaikum, Assalamualaikum, sa'ala amman fa'ala dhalik. Nabi pun bertanyalah kepada jamaahnya, siapa yang buat kerja macam tu. Satu di antara keistimewaan Rasul sallallahu alaihi wasallam dapat mengetahui apa yang berlaku di belakangnya. Ini mukjizat Nabi. Nabi tahu bukan semasa solat sambil toleh belakang. Nabi mengetahui bukan masa rukuk Nabi sambil dilajak kat. Nabi tahu apa yang dibuat oleh jamaahnya. Sebab itu lepas usai sembahyang, Nabi pun bertanya, siapalah yang buat kerja macam tu tadi? Man fa'ala dhalik. Man fa'ala dhalik itu mana dalam bahasa Melayunya terjemahan bebas, siapalah buat kerja macam tu. Tu. Siapa buat kerja macam tadi? Faqala, sahabat ni orangnya jujur. Apalagi bila Nabi yang bertanya, dia akan mengaku. Qala Abu Bakrah, Abu Bakrah pun
berkata, "Ana ya Rasulullah." Aku ya Rasulullah yang buat tadi. Aku dapati engkau ya Rasul dan jamaah sedang rukuk, aku pun apalagi Allahu Akbar, rukuk, terus jalan. Nak pastikan dia mendapat jamaah. Sebab kalau dah iktidal tak boleh kejar. Kan tak boleh mengejar. Mana kalau dah iktidal Allahu Akbar tak boleh rukuk kemudian iktidal lagi tak boleh. Tak boleh mengejar. Ini masuk rukuk, okeylah. Pelik ya bergeraknya sambil rukuk ni. Aku ya Rasulullah. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, lalu Nabi bagi nasihat. Zadakallahu hirsan wala ta'ud. Wahai Abu Bakrah, mudah-mudahanlah Allah menambahkan ke atas kamu keinginan kamu, semangat kamu tu. Semangat kamu untuk sentiasa mendapatkan jamaah sangat tinggi. Sangat tinggi ya, tentulah karena kesemangatnya yang tinggi ya. Karena semangatnya yang tinggi, keinginan yang tinggi untuk sentiasa mendapatkan jamaah solat. Hingga kan belum tiba, belum sampai ke saf pun dah takbir, dah rukuk dan sambil berjalan. Nabi tahu bahawa niat orang ini, Abu Bakrah ini memang nak sangat, tak nak tertinggal. Dalam berjamaah tak nak tertinggal walaupun satu rakaat. Satu semangat dia, keinginan dia sangat tinggi. Lalu Nabi doakan, mudah-mudahanlah Allah menambahkan keinginan dan semangatmu untuk berjamaah ini, wahai Abu Bakrah. Hanya salah satu, wahai Abu Bakrah, la ta'ud, la ta'ud, la ta'ud. Jangan ulangi ya. Makna lain kali jangan buat ya. Ya sudahlah, sekali itu sajalah. Yang lepas yang sekali itu saja. Tapi lain kali jangan buat macam tu. Nabi tak kata solat kamu batal ke. Nabi tak kata rakaat yang pertama tadi tak dikira ke. Nabi tak kata bahawa kamu tadi sudah bergerak banyak kali rukuk mana dah salat. Nabi malah doakan, harap-haraplah Allah tambahkan keinginan kamu, semangat kamu untuk sentiasa berjamaah. Hanya sahaja lain kali jangan engkau ulangi. Hadis ini sahih riwayat Imam Al-Bukhari. Baik. Berdasarkan hadis ini, Abu Bakrah yang ditegur oleh Nabi tadi tentu tidak membaca Al-Fatihah. Kalaulah Fatihah itu menjadi kewajipan bagi si makmum, ini si makmum kacitnya bukan sembahyang seorang dan bukan sembahyang jadi imam. Tentulah Nabi kata, Bakrah, kau naik tambah lagi satu rakaat. Sebab yang pertama tadi kamu tak ada. Jadi yang pertama itu bukan dikira rakaat. Tapi Nabi tidak menyuruh mengulanginya. Bila Nabi tak menyuruh mengulanginya, ini bermakna itu tadi, rakaat yang pertama itu dikira sah walaupun Abu Bakrah tidak membaca Al-Fatihah. Dan hadis ini juga dijadikan alasan bagi setengah pendapat bahwasanya makmum masih dikira muwafiq, bukan masbuk, apabila makmum itu sempat mendapatkan rukuk bersama imam. Artinya bila imam rukuk kemudian Allahu Akbar takbiratul ihram, kemudian dia ikut rukuk walaupun dia tidak membaca Al-Fatihah, dikira mendapatkan rakaat itu, dikira satu rakaat. Lainlah jika dia Allahu Akbar takbiratul ihram, imam pula sudah sami Allahu liman hamidah. So makmum tidak bolehlah rukuk dahulu kemudian iktidal. Makmum terus sajalah ikut imam, Allahu Akbar sujud, makmum pun ikut Allahu Akbar sujud. Dan yang pertama ini tidak dikira sebagai satu rakaat. Ini dalil, ini alasan yang menyatakan si makmum, kalaulah makmum itu wajib secara mutlak membaca Al-Fatihah, walaupun dia tidak mendengar bacaan imam,
Ingat, si makmum ini jamaah sekalian tidak mendengar bacaan imam. Abu Bakrah tidak mendengar bacaan Fatihah Nabi yang jadi imam. Kalaupun Abu Bakrah mendengar bacaan Fatihah Nabi, ketika itu Abu Bakrah belum menjadi makmum. Memang dengar, tapi kan belum jadi makmum. Jadi dikira tak dengar lah. Kan begitu ya. Hanya Nabi kata, bagus niat kamu itu Abu Bakrah, tapi jangan kamu ulangi. Perkataan jangan kamu ulangi inilah yang hendaklah kita pegangi. Artinya, bila seorang itu dengan sengaja, maka ia tidak dibenarkan. Sebab Nabi kata jangan kamu ulangi. Apa makna dengan sengaja? Contoh, InsyaAllah sehari dua lagi atau seminggu lah kita akan berpuasa, InsyaAllah ya. Hari Sabtu mungkin puasa, hari Ahad pasti. Senang aja. Puasa hari Sabtu mungkin, hari Ahad pasti. Bukan Ahad mungkin, Isnin pasti. Itu lambat sangat. Sabtu mungkin, Ahad pasti. Begitulah. Sebab bila hari Jum'ah tengok anak bulan, itu maknanya Sabtu mungkin puasa. Kalau tidak Sabtu, Ahadnya pasti. Begitulah. Tengok anak bulan, lepas itu puasanya hari Isnin, itu silap lah. Hanya kebiasaannya, bila tengok anak bulan tu hari Jum'ah, biasanya tak nampak. Jadi puasanya hari Ahad. Dan akan sembahyang tarawih. Orang pun berdurun-durun, InsyaAllah. Janganlah dilakukan. Sebab walaupun hadis ini begini, sebab hadis ini begini jamaah sekalian ya, benar kalau kita tengok separuhnya saja, setengah sahaja, boleh. Buktinya dia Abu Bakrah, bukan Abu Bakar ya, Abu Bakrah. Abu Bakrah bukan Abu Bakar, Abu Bakar As-Siddiq, bukan. Nama dia Abu Bakrah, bukan Abu Bakar. Kalau tengok yang separuh dan setengah, ya maknanya asal makmum itu Allahu Akbar dan sempat menemukan rukuknya Pak Imam, dikira dapat satu rakaat lah tu. Walaupun tidak sempat baca Al-Fatihah. Tapi kan ada sambungan dia, ada waw, namanya waw ataf. Wala ta'ud, tapi jangan kamu ulangi. Maknanya bila si Abu Bakar kata mengulangi lagi sekali, dah jatuh perbuatan yang salah. Jadi untuk kita jamaah sekalian, peganglah wala ta'ud itu. Apa namanya wala ta'ud? Begini. Sembahyang tarawih. Sama ada 8 atau 20. Imam pula biasanya untuk minggu kedua. Sebab minggu pertama semua masih semangatnya. Semangat betul. Minggu pertama, apalagi malam pertama kedua, semangatnya luar biasa. Luar biasa. Kasihan masjid-masjid, surau-surau yang tak cukup tempat, kena menyewa khemah selama 1 bulan. Kena buat khemah. Sewa tu untuk 1 bulan pihak EJK surau. Malangnya dimanfaatkan selama maksimum 2 minggu. Tapi disewa sebulan. Tapi ada baiknya, alhamdulillah, sebab jamaahnya makin maju. Makin maju ke depan. Makin maju ke depan. Duduk aja imam dah Allahu Akbar. Dah baca surah apa namanya iftitah. Baca Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim, dan terus waladdallin amin. Betul baca. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Sebab imam tadi hafiz.
Dia pun tahu, Hafiz ini mesti panjang punya. Mesti panjang punya ni. Tak mungkin kalau kata Allah raiba fi hudal lil muttaqin, Allahu akbar, itu bukan tauhid. Dia pun duduk relax. Sebab biasanya hafiz maknanya paling tidak 2 muka. Dia pun sampai semak. Dah sampai rasa-rasa nanti tinggal 2 ayat, kan? Baru berdiri. Terus berdiri. Terus dia pun Allahu Akbar. Dia begitu Allahu Akbar, imam pun Allahu Akbar, ruku. Dia pun ikut ruku. Teruslah ikut. Inilah yang tidak dibenarkan. Dengan alasan, kan saya masih mendapatkan rukuknya Pak Imam. Abu Bakrah mendapatkan rukuknya Pak Imam, tak dengar bacaan Fatihah Imam, tak pun Nabi suruh mengulanginya. Betul, tapi Nabi kan kata, jangan ulangi yang macam itu Abu Bakrah. Keinginan kamu untuk mendapatkan fadilat solat jamaah sangat tinggi. Harap-harap Allah tambahkan keinginan kamu itu, semangat kamu itu. Tapi ingat, jangan kamu ulangi. Jadi kita tak boleh gunakan yang pertama, kita gunakan kedua. Imam Allahu Akbar, ya kita Allahu Akbar, takbiratul ihram. Imam baca Al-Fatihah, kita mendengar. Jangan tunggu duduk. Banyak tu yang sekarang di masjid-masjid. Tunggu apa itulah, bila imam hafiz dan baca panjang, dan dia boleh agak, imam hafiz ni mesti 2 muka ni. Bukan semak pula. Tinggal 1 ayat je kata, tinggal wabashir, Allahu Akbar terus. Kalaulah 20 rakaat dia sembahyang, jamaah sekalian, ikut pendapat yang kuat, orang ni sebenarnya hanya 10 rakaat sembahyangnya. Mana setiap kali sembahyang tarawih, kan? Setiap kali sembahyang tarawih 1 rakaat salam, 1 rakaat salam. Sebab rakaat yang pertama tidak dikira. Sebab itu Nabi kata la ta'ud. Sebab kadang-kadang orang mahu gini, bukankah makmum ini bila sempat mendapatkan rukuknya Pak Imam dikira dapat solat? Betul, memang ada hadisnya. Tapi jangan membaca berhenti di situ sahaja. Kan Nabi tegur si Abu Bakrah tadi, jangan ulangi Abu Bakrah, jangan ulangi. La ta'utu, jangan ulangi. Itu nahi. Al-aslu fin nahyi at-tahrim. Hukum asal larangan ialah haram. Maknanya bila diulangi lagi, yang pertama itu tidak dikira lah. Kenapa dia tidak suruh mengulangi? Maklum itu orang pertama, kali pertama. Tak ada orang buat macam Abu Bakrah. Subhanallah, Rasulullah SAW. Itu semua. Jadi dengan sengaja duduk dahulu sampai semak, rasa-rasa tinggal 1 ayat, kemudian berdiri, takbiratul ihram. Begitu takbiratul ihram Allahu Akbar, imam pun Allahu Akbar dan ikut rukuk. Kalau itulah yang diikuti dilakukan oleh si makmum, bila ia sembahyang 20 rakaat, maknanya dia hanya 10 rakaat. Rakaat yang pertama tu tidak dikira rakaat. Rakaat yang lainlah, sebab kisnya lain ya jemaah sekalian, kecuali katalah seperti mana kes ini tadi. Makmum datang, masbuk, cari, imam pun dah takbiratul ihram, dia masih di luar, baru sampai. Imam baca Al-Fatihah, dia baru cari parking. Parking pusing sana, pusing sini, pusing sana, pusing sini. Kan? Setelah dapat parking, dia pun masuk ke dewan. Tentulah di soh paling belakang. Begitu Allahu Akbar, imam pula dah Allahu Akbar, rukuk. Dia pun ikut rukuk sama. Bila itu kesnya, memang tidak sedikit daripada ulama yang membenarkannya, yakni orang itu dikira mendapatkan rakaat. Yang saya cerita tadi sengaja, sebab itu ada berkata la ta'ud. Jadi berbeza kesnya. Kesnya tidak sama. Bila jika sekiranya orang itu tidak menambah rakaatnya, karena tadi Allah masuk masjid, Allah Akbar dan sempat rukuk bersama imam,
dan tidak menambahkannya, insya-Allah tidak mengapa. Ramai ulama yang pendapat mengharuskan berdasarkan hadis Abi Bakrah riwayat Bukhari ini. Yang tak dibenarkan tadi itu tadi, seperti mana yang orang malas tadilah, hanya duduk aja, duduk. Lah baru nak berdiri tak sempat, akhirnya sembahyang duduk aja. Allahu Akbar. Sebab kalau berdiri nanti tak sempat, akhirnya duduk. Walaupun boleh berdiri. Setelah dia tanya, kenapa awak sembahyang duduk? Bukankah awak boleh sembahyang berdiri? Ya, saya pernah belajar hadis, ustaz tu cerita, sembahyang sunnah boleh berdiri walaupun mampu. Boleh duduk walaupun boleh berdiri. Hanya saja pahalanya separuh. Ya, lama-lama boleh berdiri tapi duduk dengan alasan boleh. Kenapa awak tidak membaca doa iftitah? Doa iftitah dalam pelajaran hadis hari itu hukumnya hanya sunat. Oh ya, okey. Kenapa awak tidak membaca surah selepas Al-Fatihah? Membaca surah Al-Fatihah pun bukan merupakan rukun. Oh ya. Habis kenapa masa sujud, masa rukuk diam, tak baca apa-apa? Bukankah tasbih itu hanya sunat? Dahlah sembahyang sunat, yang sunat pula ditinggal. Sembahyang apa ni? Bukan begitulah cara ibadah. Jadi jangan terlalu fikhi sangat dalam melakukan ibadah. Memanglah kalau kita terlalu fikhi sangat, maknanya betul-betul berpegang pada hukum fikah yang boleh, memang harus. Dia tak baca doa iftitah, dia tak baca surah, dia tak baca tasbih, dia tak baca diam saja. Hanya yang memanglah sah secara fikhiyah. Tapi takkan solat kita hanya berpandukan fikhiyah. Dahlah sembahyangnya sembahyang sunat. Bacaan bayang sunat pula tidak dibacanya. Berdiri pun dia tak nak duduk dengan alasan boleh. Jadi apa yang ada ya kalau begitu? Rugilah, sangat-sangat rugi. Sangat-sangat rugi. So faham ni ya? Jadi tentang hadis ini jangan difahami sekerat-sekerat. Jangan difahami sekerat-sekerat. Bagi kes yang seperti itu macam Abi Bakrah, insya-Allah tidak salah bila orang itu tidak menambah rakaatnya yang dia tak sempat membaca Fatihah tadi. Dalam bahasa fiqh yang awam biasanya, ya bacaan Fatihah si makmum tadi dah ditanggung Pak Imam. Itu bahasa awamnya lah. Tapi dalam kes yang seperti ini, bukan semua orang boleh begitu, seperti mana termasuk pakcik-pakcik dan makcik-makcik yang malas tadilah. Dengar aja dulu, dengar. Rasa-rasa imam dah nak rukuk, baru tak masuk itu. Kerana untuk orang-orang seperti ini berlakulah sabda Nabi, la ta'ud, la ta'ud, la ta'ud. Jangan ulangi ya, jangan ulangi, jangan ulangi. Al-aslu fin nahyi at-tahrim, hukum asal larangan ialah haram. Maknanya tak boleh. Bila buat juga, ya tak salah. Falam ya'mur, benar untuk si Abi Bakrah, kes Abi Bakrah, Nabi memang tak suruh pun Abi Bakrah bi'iyadati raka'ah allati asra min ajli alla tafawituhu. Nabi tak perintahkan Abi Bakrah, tak suruh untuk mengulangi rakaat yang pertama yang menyebabkan dia melakukan dengan tergesa-gesa tadi, dengan niat, dengan tujuan tak mau terlepas solat jamaah daripada awal hingga akhir. Walau kana dzalika wajiban alaihi, kalau betullah membaca Al-Fatihah itu wajib secara mutlak bagi si makmum dalam semua keadaan, la amarahu bihin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pasti Nabi akan suruh Abi Bakrah menambah lagi satu rakaat yang dia tidak membaca Fatihah tersebut. Kama amrul ladzi yusalli bila tumanina ayyuhana salatahu, sebagaimana Nabi menyuruh orang yang tak cantik solatnya, yang tak ada tumak nina, Nabi suruh mengulanginya dan membaca surah Al-Fatihah tadi. Al-Fatihah tadi. Jadi kita sebenarnya di hadapan kita, kalau kita lihat daripada 4 pendapat tadi, ya hanya ada 3 sahajalah nampaknya yang boleh diambil kira. Sebab yang pertama itu nampaknya itu benar-benar agak jauh lah.
Sebab yang pertama itu benar-benar tidak mengambil kira hadis sahih yang sedang kita pelajari ini. Dia hanya berikan ayat Quran, itu pun salah istidlal, salah memahami ayat tadi. Sebab konteks ayat tadi, yakni surah Al-Muzammil tadi, Allah bukan menyuruh kita membaca apa yang mudah daripada Al-Quran, tapi ayat tadi dikaitkan dengan seorang imam kena mengambil kira keadaan makmum. Tuh. Jadi pilihlah mana yang kita yakini, dan kalau kita meyakini kita akan membaca, ya bacalah. Hanya saja mungkin yang agak yang dibincangkan, yakni bila si makmum ini kena baca Al-Fatihah jika wajib atasnya membaca. Idza kana imam la yashu famata yaqra'ul makmum Al-Fatihah, ditimbulkan masalah. Bilalah makmum ini wajib baca Fatihah, sementara imam tidak berhenti, tidak memberi ruang dan masa untuk baca. Lalu bila si makmum membaca? Masa baca Al-Fatihah, makmum suruh dengar. Bila tiba amin, hendaklah amin sama. Bila makmum baru nak baca Fatihah, imam sudah membaca surah umpamanya. Sedangkan Quran memberitahu kita, fa idza quri'al Quran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Bila Al-Quran dibacakan ke atas kamu, hendaklah kamu diam dan mendengar, supaya kamu dirahmati. So bila makmum kena baca, sedangkan sebab bila makmum baru nak baca Al-Fatihah, imam pula dah baca ayat-ayat Al-Quran, maka ada jawapan yang diberikan oleh mereka yang mewajibkan membaca Fatihah secara mutlak. Yaqra'ul Fatihah wal imam yaqra'. Ya, orang itu terus baca ajalah Fatihah walaupun imam sedang baca yang lain. Li'anna sahabah kanu yaqra'una ma Rasul sallallahu alaihi wasallam. Berdasarkan hadis yang terakhir tadi. Karena sahabat membaca sesuatu ketika Nabi sedang membaca. Lalu selepas baik Nabi kata, tadi ada yang kamu baca apa-apa ya masa solat tadi? Oh ya Rasul, kami baca. Lain kali jangan kamu lakukan. Jangan baca apa-apa, diam sahaja bila aku membaca. Illa bi ummil Quran, kecuali Fatihah. Jadi berdasarkan hadis yang ketiga tadi, jadi maknanya ada semacam pengecualian si makmum membaca Al-Fatihah walaupun ketika itu imam sedang membaca surah. Ada yang lain berpendapat, ya imam kenalah memberi ruang. Lepas Al-Fatihah, hendaklah imam berhenti sejenak, memberi ruang kepada makmum untuk membaca Al-Fatihah. Bila makmum telah selesai membaca Al-Fatihah, imam pun sambunglah baca surah. Tapi kalau itu yang dipilih oleh Pak Imam, masalahnya tak ada pun suruhan daripada Nabi, wahai imam, lepas baca Al-Fatihah berhentilah sejenak, bagi laluan kepada si makmum. Tak ada pula. Jadi di situ pula timbul masalah. Sedangkan ini perkara ibadah. Perkara ibadah perlu kepada adanya dalil. Jadi bila tidak ada, mana kita dah mereka-reka sendiri. Sebab itu yang paling selamat, dan ada dalil yang terakhir tadi, ya bacalah walaupun ketika imam sedang membaca, kalau nak membaca. Tapi kalau tidak pun, pada pendapat yang kedua tadi, bila makmum telah mendengar bacaan Fatihah imam dalam solat jahar, makmum sebenarnya sudah tidak lagi dibebani membaca Al-Fatihah. Artinya jika dia tidak baca Fatihah, menurut pendapat yang kedua tadi, hukumnya sudah sah. Jika tidak, berbeza dengan apabila ia tidak mendengar bacaan imam. Mungkin karena imam membacanya perlahan, seperti mana rakaat ketiga dan keempat bagi sembahyang jahar, ataupun pada setiap rakaat bagi sembahyang sir. Demikian juga makmum tidak mendengar bacaan Fatihah imam kerana waktu itu orang itu belum menjadi makmum. Dia mendengar bacaan imam, bacaan Fatihah imam, malangnya ketika itu dia belum menjadi makmum. Dia masih baru duduk aja. Imam dah baca Fatihah, orang tu dengar sebab dah ada di dalam saf.
tapi belum menjadi makmum, hanya menjadi penonton. Jadi tak kira imam dah baca Allahu Akbar, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, dia dengar, benar, betul dia dengar bacaan Fatihah imam, tapi masa ia mendengar, dia bukan makmum, dia penonton. Yang dimasukkan mendengar bacaan imam tadi, yakni orang itu mesti dah jadi makmumnya, dah jadi makmum kepada imam tadi. Jadi kalau tidak, ya tak dikira lah. Itu dia qiraatul makmum khalfal imam ni. Jadi banyak pendapat dinyatakan. Hanya saja sama sekalian, Imam As-Syafi'i, kalau dalam madhab Syafi'i, wujubu qiraatil makmum al-Fatihah fi sholati sirriyah wal jariyah tadi. Kalau menurut pendapat madhab Syafi'i, bahawa makmum wajib, imam memang wajib, orang sembahyang seorang memang wajib, makmum pun wajib membaca al-Fatihah, sama ada sembahyang sirri atau jahri. Huwa madhabus Syafi'iyah, dan inilah yang dikatakan, yang seperti mana yang dikatakan oleh Imam An-Nawawi dalam kitabnya Al-Majmu', berdasarkan hadis yang sedang kita pelajari ini. Jadi pendapat Imam Syafi'i, wajib hukumnya membaca Al-Fatihah walaupun bagi makmum, Adapun pendapat yang lain, yakni contohnya madhab Hambali, wajib membaca makmum wajib membaca Fatihah bila dalam sembahyang sirri atau ketika makmum tidak mendengar bacaan imam. Tapi bila dah dengar, dah menjadi tidak wajib. Itu madhab Hambali, Jadi di sini rupanya masing-masing punya alasan sendiri-sendiri. Itu paling tidak yang boleh difahami ya. Dan ada juga hadis yang dijadikan alasan, innama ju'ilal imamu liyutamma bih. Sesungguhnya imam itu diadakan untuk diikuti. Fa idza kabbara fakabbiru, bila imam takbir bertakbirlah. Wa idza qara'a, bila imam membaca fa'ansitu, maka diamlah. Sebab itu ketika ada makmum yang sedang membaca sesuatu, ketika Nabi jadi imam sedang membaca, Nabi tegur mereka, hal qara'a ma yahadun minkum anifan? Ada tak tadi semasa aku membaca tadi, kamu ada seorang daripada kamu yang juga mau ikut membaca? Qala rajulun, ada ya Rasul, kami ya Rasul, kami membaca. Sebab Nabi tahu. Nabi kata, inni aqul mali unazi'ul Quran. Ya, kita ini bukan nak melawan pertandingan Al-Quran. Kalau aku baca, kamu diamlah. Maksudnya begitu. Ini aku baca, kamu baca. Wah, ingat bertanding kah? Mali unazi'ul Quran. Apa kita nak berlawan Quran? Aku baca, kamu baca. Lain kali diamlah. Maksudnya begitu. Itu dalam hadis yang disahihkan oleh Nasiruddin Albani. Adapun selainnya jamaah sekalian, diam. Nah, ini yang ini mesti diam ini. Allahu Akbar, kita baru masuk. Imam pula dah terus baca Al-Fatihah. Jadi bila kita baru masuk, imam dah baca Fatihah, janganlah kita membaca doa iftitah. Terus dengar saja. Lainlah kalau imam Allahu Akbar takbiratul ihram, kita pun terus Allahu Akbar mengikutinya. Imam pun baca doa iftitah, kita pun baca doa istiftah, samalah. Itu tak mengapa. Karena ketika imam baca doa iftitah, kita pun baca sama. Sebab iftitah ini sunat, mendengar Quran wajib. Jadi bila imam dah Allahu Akbar takbiratul ihram, kemudian baca doa iftitah, kemudian Fatihah, kita pula baru takbiratul ihram, janganlah nyibuk-nyibuk. Kabira walhamdulillah, kathira walhamdulillah, wa subhanallah wa bihamdihi, ini wajah. Kawan sebelah pun tak apa-apa lah. Allahumma inni maqaddamtu wa sadar. Diamlah katanya. Terus dengar saja. Jangan baca apa-apa. Itu bila
kita nak membaca doa iftitah, tak payah. Tidak ada yang berfatwa yang membenarkannya. Ini kaitannya dengan Fatihah ya, bukan dengan doa iftitah. Doa iftitah tak payah dibaca bila imam sudah baca Al-Fatihah. Lainlah kalau imam membaca doa iftitah, kita pun sebab baca, ya bacalah. Tapi bila imam sudah Fatihah, sedangkan doa iftitah yang kita baca belum habis, sudah hentikan di situ sahaja. Jangan malah malah diulang, nak betulkan makhraj innas sholati wa nusu. Jangan, tidak dibenarkan, tidak dibenarkan. Baik, itu hukum membaca Fatihah. Secara umumnya begitu. Dan ayat berikutnya ini, atau maksud saya hadis yang berikutnya ini, masih berkaitan dengan jamaah. Sangat sederhana, tetapi kadang-kadang mungkin karena terlalu sederhana inilah akhirnya ramai yang tidak mengambil berat. Walhal fadilatnya luar biasa. Fadilatnya. Oh, saya ingat ada selingan lagi jamaah sekalian ya. Ayat yang berikutnya ini kaitannya dengan baca basmalah rupanya. Oh, belum. Saya ingat tadi sudah hadis yang ke mana nih? Oh, itu hadis yang ke-303. Ini rupanya baru hadis yang ke-297. 297. Disambung 298, 299, 300. 300. Ini jadi 1, 2, 3, 4 hadis. Ini kaitannya dengan hukum membaca basmalah di awal surah Al-Fatihah. Apa hukum membaca basmalah? Basmalah tu bismillah lah. Baik, hadisnya di sini yang pertama daripada Anas. Hadis daripada Anas bin Malik. Anna Nabi radhiyallahu an, anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakrin wa Umar, Abu Bakar dan juga Umar, kanu yaftatihuna as-salah bilhamdulillahi rabbil alamin. Memulakan salat dengan membaca alhamdulillahi rabbil alamin. Tidak dengan bismillahirrahmanirrahim. Nabi mulakan dengan salat dengan alhamdulillahi rabbil alamin. Jadi tak ada bismillahnya. Begitu Abu Bakar, begitu juga Umar. Ail qira'ah fi salat fi hadzal lafzi, hadis yang disepakati oleh Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim. Imam Bukhari dan Imam Muslim. Itu hadis yang pertama tentang hukum basmalah. Dan ditambah oleh Imam Muslim, wazada Muslim dalam hadis riwayat Muslim pula, hadis yang selepasnya, la yadhkuruna bismillahirrahmanirrahim fi awal qiraah wala fi akhiriha. Hadis dalam riwayat Imam Muslim bahwasanya mereka, yang riwayat mereka itu Nabi, Abu Bakar dan juga Umar, tidak menyebut, tidak mengucapkan bismillahirrahmanirrahim di awal bacaannya, permulaan bacaannya, dan juga maupun di akhirnya. Itu tambahan dalam Muslim. Wa fi riwayat Ahmad wa Nasa'i wa Ibnu Khuzaimah, hadis 299, la yajharuna bi bismillahirrahmanirrahim. Kalau ikut hadis ini pula,
Oh, bukannya Nabi Abu Bakar dan Umar tak menyebut bismillah. Dalam riwayat Ahmad Nasai Nabi menyebut tapi tidak menjaharkannya. Menjaharkannya itu mana tidak menguatkan, tidak mengeraskan. Membaca hanya saya tidak kuat, tidak secara kuat, tidak keras. Wa fi ukhra, dan dalam mata yang lain Ibnu Khuzaimah, kanu yusirrun. Adalah Nabi Abu Bakar dan Umar ini yusirrun, yakni membaca perlahan. Wa la hadza yuhmalu nasu fi riwayah. Baik. Daripada 4 hadis ini kita boleh mengambil kesimpulan. Kalau kita membaca hadis satu sahaja jamaah sekalian, jadi nampaknya ya tak perlulah baca bismillah. Terus sajalah alhamdulillahi rabbil alamin. Tak payah bismillah kalau kita baca hadis yang pertama dan kedua. Tapi kalau kita mengambil hadis yang ketiga dan keempat, riwayat Ahmad dan juga Ibnu Khuzaimah, membaca basmalah tapi tidak dengan suara yang kuat, diperlahankan. Ini khasnya bagi imam ini. Ini bagi imam, sebab bagi makmum atau bagi orang sembahyang seorang-seorang tak ada bezanya. Sembahyang seorang pun takkan bacaan kuat sangat. Baca sembahyang seorang diri pakai loudspeaker. Alah ya. Siapa lah yang nak dengar? Jiran pun pelik. Rumah tu sekarang jadi surau ke? Boleh seorang-seorang aja. Jadi kalau kita mengambil kira keempat-empat hadis tadi, karena keempat hadis itu boleh diterima sebagai dalil jemaah sekalian, membaca basmalah tetapi tidak kuat. Bukan tak baca langsung. Dari 4 itu begitu kesimpulannya, mengambil kira semuanya lah. Membaca basmalah ini bagi Pak Imam lah, tapi tidak kuat. Sungguh pun begitu, tidak salah jika membacanya kuat, sebab nanti ada dalam hadis yang lain kesimpulannya. Dalam hadis Abu Hurairah kalau saya tidak salah, yakni dinyatakan mereka memulakan Fatihah dengan basmalah. Jika kita mengambil kira lagi hadis yang ini, bermakna Nabi memberi contoh membaca basmalah, tetapi kadang-kadang basmalahnya dibaca dengan kuat, kadang-kadang dibacanya dengan perlahan. Kesimpulan ini mengambil kira semuanya. Bukan tidak baca sama sekali, itu tentu tidak tepat. Atau sentiasa merahsiakannya, itu nampaknya juga kurang bijak. Terus menguatkannya selalu pun nampaknya belum yang terbaik. Jadi bila mengambil kira kesemuanya hadis, yakni membaca Al-Fatihah, Al-Fatihah itu dengan basmalah, kadang-kadang dikuatkan basmalahnya, kadang-kadang diperlahankan. Itu kesimpulan secara umum dari banyak hadis. Walau bagaimanapun, apa pandangan ulama tentang perkara ini? Baik, kita sampaikan sahaja. Syekh Abdul Aziz bin Abdullah bin Bas, beliau berfatwa demikian. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam la yujhiru biha wa kana yaqra'uha sirran. Adalah Nabi SAW tidak menguatkan bacaan basmalah, sebenarnya Nabi membacanya dengan perlahan. Kama akhbara bihadza, sebagaimana yang dihabarkan oleh Anas bin Malik dalam hadis. Demikian jugalah Abu Bakar As-Siddiq, Umar dan Utsman kanu yusirruna biha. Mereka itu membacanya dengan perlahan. Wa ja'an si sahabah annahu kana yujhiru biha. Ini kata Abdul Aziz bin Abdullah bin Bas. Dan ada pula riwayat daripada sahabat Nabi yang lain bahwasanya Nabi SAW pernah menguatkannya. Karena yujhiru ini kalau kita gunakan terjemahkan secara harfiah jemaah sekalian, kadang-kadang. Begitu. Kana yusirruhu wa kana yusiruhu,
terjemahan harfiah, kadang-kadang Nabi menguatkannya bacaannya, kadang-kadang Nabi apa tu? Kadang-kadang menguatkannya, mengeraskannya, kadang-kadang memulangkannya. Maknanya tidak selalu mengekalkan dalam satu cara sahaja. Itu kesimpulan yang diambil oleh Abdul Aziz bin Baz. Seperti mana saya katakan tadi, bukan tak baca sama sekali, itu tidak tepat. Sebab ada hadis menyatakan Nabi membaca. Bukan sentiasa merahsiakannya, memperlahankannya, pun juga kurang bijak. Kerana ada riwayat daripada sahabat, Nabi kadang-kadang menguatkannya. Tidak selalu menguatkannya, pun juga tidak tepat. Abdul Aziz bin Baz akhirnya berpendapat, wal amru fiha wasi'. Dalam perkara ini ada kelapangan. Man jahara fala ba'sa. Sesiapa yang membacanya dengan kuat dan keras, la ba'sa, tak ada masalah, boleh. Wa man sarra fala ba'sa. Siapa pun yang bagi siapa yang tidak menguatkan pun menepati sunnah. Hanya sahaja mana yang lebih banyak dilakukan oleh Nabi, berdasarkan riwayat-riwayat jamaah sekalian, Nabi lebih banyak memperlahankan ataupun merusirkannya. Tapi tidak bermakna membaca kuat tidak dibenarkan. Lakin law fa'ala ba'dul ahyan liyu'laman nas anau tuqra wa liya'lama man halu anau tuqra fala ba'sa bidzalika jahran. Tapi apalah salahnya sesekali, kata Abdul Aziz bin Baz, bila imam yang selalu membaca perlahan itu sesekali dikuatkan, memberitahu kepada jamaah yang Fatihah itu bermula dengan basmalah, tidak mengapa, tidak mengapa. Jadi nampaknya pendapat beliau ni lebih lapang, fikahnya lebih luas. Sebab ada kadang-kadang berbeza sedikit dalam perkara tertentu jamaah sekalian. Beliau itu berbeza pendapat juga dengan Ibnu Saleh Ibnu Utsaimin. Memang berbeza. Jadi beliau memilih cara yang yang lebih luas, lebih berluasa. Jadi bukan tidak membaca, tapi dengan hanya dinasihatkan. Kalau umpamanya kita sedang jadi imam, suruh jadi imam di satu daerah, satu kawasan, satu kampung, di mana kampung dan daerah itu dah biasalah Pak Imam akan membaca kuat basmalahnya. Itulah yang dilakukan kampung itu. Dan kita jadi Pak Imam, ya janganlah kita mensirkannya. Sebab dengan kita baca sir, bukan mustahil akan menimbulkan fitnah. Walhal membaca jahar pun menepati sunnah. Begitulah maksud saya. Demikian juga jika katalah kita jadi Pak Imam, yang biasanya kita baca kuat, kita pula disuruh jadi imam di kawasan yang biasanya tempat itu sentiasa sir. Ya bacalah sirlah. Sebab jika baca jahar menimbulkan fitnah, bacalah sir. Dan itu pun diharuskan. Ini bermakna fitnah hendaklah dihindari. Sebab saya katakan tadi, memilih satu dan menolak yang lain tidak bijak. Sebab di sini adalah perkara ada wus'ah. Jangan malah ada sengaja niat nak berbeza. Itu tak boleh. Saya tahu memang kuat pun boleh, tapi saya sengaja nak sirkan, biar orang tu bingung sikit. Apa pula kalau ni imam niatnya supaya makmum bingung, malah tak sah sembahyang dia. Ya, sedangkan Imam Syafi'i pun jamaah sekalian ketika bersembahyang, dia pergi Baghdad. Imam Syafi'i ini pernah berfatwa. Dalam fatwa pendapatnya bahawa sembahyang subuh itu yakni disunatkan kunut. Bila terlupa sujud sahwi. Itu isyad Imam As-Syafi'i rahimahullah.
ulama yang mendapat gelaran Ansarus Sunnah, penolong sunnah Nabi. Ketika berziarah ke satu daerah, tempat itu, yakni masjid itu, tak jauh daripada masjid itu makam Abu Hanifah, pengasas madhab Hanafi. Walaupun Imam As-Syafi'i tidak pernah berguru dengan Imam Hanafi, Imam Abu Hanifah, karena pada tahun Imam Abu Hanifah wafat, Imam Syafi'i baru lahir. Jadi kalau katalah ada orang mengatakan Imam Syafi'i pernah berguru dengan Imam Abu Hanifah, ya bohonglah. Takkanlah gurunya dah meninggal, dia baru lahir bila berguru. Tak, dia berguru di alam barzah. Wih, lagi tak masuk akal. Kalau Imam Syafi'i berguru pada Imam Malik, itu betul. Dan Imam Malik pernah berguru pada Abu Hanifah, juga betul. Jadi maklumlah, karena kampung itu, orang kampung itu tahu yang datang ni bukan sebarang orang, ini syekh besar, Muhammad bin Idris As-Syafi'i. Dalam sembahyang subuh, orang kampung pun setujulah tuan syekh yang alim ni menjadi tok imam. Tuan syekh tidak jadi imam, apalagi tuan Syafi'i akan jadi imam solat subuh lah. Dan Imam Syafi'i sengajakan sembahyang subuh pada pagi itu beliau tidak membaca kunut. Walhal beliau berfatwa sembahyang subuh kena kunut, walaupun tidak wajib. Dan siapa yang tinggal terlupa sujud sahwi. Rupa-rupanya kesengajaan Imam Syafi'i yang tidak kunut pada subuh itu, ya, menyebabkan jamaah malah bertanya. Walhal jamaah di situ, kampung itu, dah selama ini tak pernah kunut pun. Ketika Pak Imam tak kunut, malah bingung. Dia tanya, Tuan Syekh, adakah Tuan Syekh tadi terlupa atau Tuan Syekh sudah meninggalkan fatwa Tuan Syekh sendiri? Apa yang anda maksudkan? Tak, Tuan Syekh tadi tidak sembahyang, tidak membaca kunut. Bukankah Tuan Syekh berpendapat bahawa kunut itu adalah sunat yang ditekankan bila terlupa? Jadi Tuan Syekh tadi sengaja tak kunut ataupun terlupa? Kalau terlupa, kenapa tidak sujud sahwi? Katanya, ya, saya bukannya lupa. Kalau begitu Tuan Syekh sudah meninggalkan fatwa Tuan Syekh sendiri. Tidak, saya juga tidak meninggalkan fatwa saya. Saya tetap berpegang dengan pendapat saya. Tapi saya juga tidak lupa. Kalau tidak lupa dan juga tidak meninggalkan fatwa, kenapa tadi tidak kunut? Apa jawab Imam Syafi'i yang bijaksana? Ijlalan wa ikraman li sahibi hadzal qabr. Ya, aku tadi tidak kunut karena ijlalan wa ikraman, hendak menghormati dan memuliakan tuan punya kubur yang ada sebelah, ada belakang masjid. Karena tak jauh daripada masjid tempat sembahyang subuh tadi ada makom Imam Abu Hanifah. Tengok bagaimana bijaknya Imam As-Syafi'i. Jadi dia tidak mau menimbulkan fitnah dengan berpegang, dengan keras berpegang dengan pendapatnya yang nisbi. Ini penting sekali dijaga seperti ini. Sebab fitnah, perpecahan jauh lebih madarat daripada ini, mempertahankan pendapat yang fikih seperti ini. Jangan terlalu ini sehingga tak ada, gaduh pun gaduh lah, memang dia degil lah. Akhirnya kita korbankan perpaduan, kita korbankan ukhuwah hanya karena perbezaan pendapat fiqhiyah. Malang 1000 kali malang. Benar. Inilah yang sering berlaku dalam masyarakat. Jangan, tidak ada contoh daripada ulama salafus saleh seperti itu. Tidak ada salah. Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Siapa yang tidak kenal Ibnu Mas'ud, sahabat yang hebat, yang luar biasa. Ketika Utsman bin Affan menjadi khalifah dan menjadi Amirul Hajj, ketua haji lah, maklum khalifah. Nabi SAW, Abu Bakar, Umar, ya, bila pergi haji dan kemudian di Arafah, kemudian di Mina, sembahyangnya dikosor.
Nabi mengkosornya, Abu Bakar kosor, Umar kosor. Tah macam mana ketika Utsman menjadi khalifah, jadi imam, sembahyangnya tidak dikosor, tetap tam. Zuhur 4, asar 4. Ibnu Mas'ud tetap berpegang kepada apa yang dikatakan oleh Nabi. Abu Bakar dan Umar kosor. Mana boleh? Nabi kosor, kenapa kamu buat tam? Ada orang tanya pada Ibnu, sebab Ibnu Mas'ud termasuk orang yang alim di kalangan sahabat. Jadi di sini sudah bingung dah. Ada yang ikut Utsman bin Affan sebagai khalifah, sembahyang tam. Ada yang setuju dengan pendapat Ibnu Mas'ud, sembahyang kosor. Dah, sudah mulai dah. Ada dua nih. Ketika masuk sembahyang, waktu sembahyang, Utsman bin Affan menjadi imam. Tentulah sembahyangnya tam. Ibnu Mas'ud pula menjadi makmumnya dan ikut sembahyang tam. Orang yang tempoh hari bertanya pada Tuan Ibnu Mas'ud, kenapa Tuan kata sembahyang mesti kosor, tapi tadi kami nampak engkau jadi makmum dan ikut tam, pasal apa? Kenapa ikut tam? Bukankah pendapat engkau kosor? Apa kata Ibnu Mas'ud yang bijaksana ini? Iya, aku tahu, dan menurut pendapat aku memang mesti kosor. Kalau kamu nak tahu kenapa aku tadi tidak mengkosor kebagian ikut khalifah, innal khilaf syarrun. Kamu tahu tak bahwa perpecahan bila aku nanti sekosor dan kamu ikut aku, Utsman pula tam, dan ada ikut mereka, dah ada di dua, pasti akan berlaku perpecahan. Al khilaf syarrun. Dan aku tahu sesungguhnya perpecahan itu adalah syarrun, buruk, tidak baik. Aku tidak mau berlaku perpecahan hanya karena ini. Ini boleh lihat dalam kisah-kisah adabul ikhtilaf ini. Ini penting sekali dijaga. Jangan hanya karena berbeza pendapat, fahaman-fahaman fikhiyah, masalah-masalah agama yang sifatnya qat'i dikorbankan. Bagi saya sangat malang, ya, sangat malang sekali. Tidak harus begitu, ya, tidak harus begitu. Ya, contohnya dalam bacaan seperti ini, kena dijaga. Elok kita mengetahui banyak masalah, banyak pendapat, lalu kita pilih yang paling benar menurut kita, dan kemudian kita bijak mengamalkannya apabila kita berada di tengah-tengah masyarakat. Di tengah masyarakat. Itu penting bagi menjaga keharmonian hubungan sesama orang Muslim. Tentunya selagi masalah itu masih boleh ada tolak ansur. Yang ini kata boleh, yang ini boleh. Tapi kalau masalah itu masalah yang tak boleh tolak ansur, tak boleh lah. Dijemput ke majlis kerajaan, di situ ada pesta arak, ya jangan pergi. Gaduh-gaduh lah. Begitulah maksudnya. Sebab di situ ada pesta maksiat. Di sini jangan, you kena pergi, kalau tidak nanti kecil hati dia. Tak boleh. Kecil hati biar. Kalau kecil hati pun biar, kalau memang hatinya kecil, ya biarkan. Dalam perkara yang qat'i, itu baru boleh tegas. Tapi dalam perkara yang fikhi tadi ada wus'ah biasanya. Wus'ah itu kelonggaran dan kelapangan. Itu penting untuk dijaga, ya. Saya nasihatkan di saya sendiri supaya ini dipelihara benar tentang ukhuwah ini. Jangan sikit-sikit ngamuk, sikit-sikit panas, sikit. Jangan. Belajarlah, mengikutilah salafus saleh, imam-imam yang hebat, sahabat-sahabat yang hebat. Bukan sekadar dalam berpendapat, tapi juga ketika mereka, bagaimana mereka melaksanakan, mengamalkan pendapatnya bila berbeza dengan pendapat yang lain. Sikap itu hendaklah dijaga, hendaklah bijaksana. Itu jamaah sekalian, 2 poin yang sempat kita pelajari tentang hukum bacaan Fatihah dan basmalah. Secara ringkasnya, barulah nanti insyaAllah bila ada peluang kita akan bicara tentang takmin, hukmut takmin, tasniyatu takmin. Takmin ini maknanya bacaan amin, yang saya kata benda yang kecil tapi sebenarnya besar itulah, sehingga kadang nak baca amin pun malas. Jamaah 5 soft tapi aminnya hanya 3 orang ya. Amin. Itu pun lebih. Amin. Yang kadang Pak Imam pun tak baca. Macam mana kita tahu Pak Imam tak baca? Tak dengar dalam speaker dia. Tak boleh, itu kena kuat bacaan takmin tu. Ada fadilat dia, nanti kita akan belajar insyaAllah.
So, itu saja, mudah-mudahan diberkati. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa amilus shalihaat tawassaw bil haqq tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.